Okay. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Hari ini kita nak masuk dalam bab 4 lah atau modul 4. Tajuk dia adalah Operating System dan File Management. Kita belajar tentang OS hari ni. Okay, dah ready ya? Eh? InsyaAllah bab ni kejap je. Tak ada banyak. Okay, untuk hari ini, objektif yang kita nak belajar macam mana OS tu berfungsi, apa kelemahan dan kelebihan dia, ciri-ciri kita nak setting komputer untuk meningkatkan produktiviti. Dan last sekali kita nak manage file and folder. Okay, dekat sini ramai tak yang pernah guna Windows? Ada tak yang tak pernah guna Windows lagi? Dekat PC kita buka, pernah nampak Microsoft Windows. Pernah tak? Windows 10, Windows 8, Windows 7. Ada guna tak? Saya rasa tak. Kebanyakannya ada yang guna. Tapi kemungkinan salah satulah. Salah satu kan Windows yang awak akan guna. Okay, untuk Windows yang terbaru kita ada Windows apa? 11. Windows 11. Windows 11 kan. Tapi saya tak install lagi lah Windows 11. So secara asas dia Windows 10 lah yang paling lama dekat sini kan. So kita nak cerita tentang apa perbezaan dia. Okay, macam yang awak nampak dekat dalam gambar ni, yang atas ni adalah Windows. Betul tak Windows kan? Kita zoom ke, zoom in. Okay, nampak eh. So yang kita nak tunjuk ke sini Windows. Cari pula Windows dan Mac OS. Mac OS atau Macintosh OS, Operating System. Windows dimiliki oleh syarikat. Syarikat apa? Microsoft. Microsoft. Mac OS pula syarikat apa yang buat? Apple. So dua kan, dua syarikat yang berbeza. So dia punya operating system pun berbeza. Kalau macam dekat sini, ruang kerja kita macam ni lah. Yang ni ruang kerja dia macam ni. Berbeza sikit, tapi kebanyakannya sama lah. Contoh kita ada desktop. Desktop ni tempat kita nak customize lah, tempat yang mula-mula kita masuk kan. Ni pun sama juga. Kalau taskbar pada Windows kita nak setting kat bawah ni kan, ada file. Kita boleh pin. Maksudnya kita boleh letak lah software apa yang kita nak kan, nak running supaya mudah. Dan saya selalu letak lah kat bawah ni. Okay, kalau untuk apa ni, untuk Mac OS pula, kita ada dock nama dia. Dock kat sini kita boleh tekan program-program dengan tool yang ada dekat sini. Yang hujung ni adalah folder dengan trash lah. Kalau Windows dia panggil apa ni, dustbin eh. Saya lupa dah apa nama dia. So ada tu apa benda nama dia, recycle bin. Recycle bin. Recycle bin tu tempat kita nak buang barang lah. Kalau ni trash, tu recycle bin. Tapi konsep dia sama lah. Kalau kita tersilap buang, boleh buka balik dekat situ, boleh tekan restore, dia akan letak balik. Tapi kalau barang tu daripada pen drive, awak tekan delete, kadang-kadang dia tak masuk dalam recycle bin sebab dia benda yang berat sangat kan. So kita teruskan lagi. Kita nak cakap apa benda yang terjadi dekat sini. Apakah yang dia masukkan dengan sistem software? Okay, sistem software ni satu benda yang umum. Benda ni dia ada operating system, dia ada utilities, dia ada benda-benda lain lah. Tapi sistem software ni digunakan untuk menjalankan komputer. Kalau tak jalan komputer, boleh hidup tak? Tak boleh, tak boleh hidup. Komputer dia tak boleh nak run kalau tak ada sistem software ni. So sebab tu sistem software ni penting lah. Salah satu daripada sistem software dinamakan operating system. Okay, clear ya? Boleh. So kita teruskan lagi kat sini. Operating system ni atau kita panggil dia sebagai OS. Yang ni lah yang akan kita panggil apa? Membuat pelbagai operasi dalam komputer. Dialah yang mengawal software daripada apa ni, hardware. So dia akan berada di tengah-tengah. Operating system jugalah tempat kita nak masukkan aplikasi ataupun software kita nak install. Kita sebenarnya install di atas operating system. Biasanya saya selalu buat dia punya level lah. Ni hardware. Hardware tu barangan barangan komputer lah, di siapa semua kan. Software. Lepas tu kita ada OS. Lepas tu kita ada software. Okay, contoh-contoh software awak tahu kan? Kita ada apa ni? Kita ada Microsoft Office. Kita ada Adobe Photoshop. Dan macam-macam benda ni yang kita install ni, ni panggil software lah ataupun aplikasi. App. Okay. Benda ni akan diinstall di atas OS. Sebab itulah kalau komputer rosak, bila pergi kedai,
dia kata format kan. Format tu sebenarnya dia akan menghapuskan OS ni, dia akan buang OS ni, digantikan dengan OS yang baru. So bila ganti OS, software yang ada atas ni hilang tak? Hilang kan? Sebab tu lepas format, kosong komputer kita. Lepas tu dia install lah balik semula. Kita letak lah balik software-software ataupun kedai tu dia letak lah balik software-software yang baru. So ini konsep dia lah. Okay, apa yang operating system ni buat? Nampak? Banyak tak? Semua benda ni dia buat. Daripada start dengan shutdown komputer, dia yang kawal. Program yang nak running dia kawal. Memory, maksudnya RAM. Apa yang ada dalam RAM tu dia kawal juga. Coordinating task. Okay, task ni yang mana nak proses dalam processor dulu. Siapa yang nak masuk dalam processor dulu dia kawal juga. Device, alat-alat yang nak connect. Kita ada apa ni? Peripheral device, iaitu apa tu? Input device dan output device. Semua ni dia kawal dah. Internet, internet pun akan masuk dekat OS. Monitoring performance, kita nak tengok lah performance kita punya komputer kan, berapa banyak guna RAM, berapa banyak guna processor. Ni pun boleh dekat operating system. File management, kita nak uruskan file-file kita kan, nak add file, kita nak buat apa tu, Microsoft Office, awak buka awak punya document, lepas tu awak save, lepas tu awak nak save dalam folder. Semua ni dikawal oleh operating system. Operating system juga ada update dan monitoring security. Macam Windows 10 kan, dia ada dia punya security dia. Bawah daripada Windows 10 kita tak ada security yang kuat lah. So Windows 10 dia dah banyak lah dia punya security dia. Sebab tu kalau kita guna software-software yang crack, Windows 10 dia lebih mudah nak detect, sebab dia punya security tinggi lah. Dan control network access. Operating system feature, dia ada operating system ni, kita ada GUI. GUI ni apa? Graphical User Interface. Yang kita nampak sekarang, kita boleh klik dan sebagainya. Awak nampak boleh klik macam desktop, kita nampak folder kan, kita buka folder tu, tu dipanggil GUI lah. Lepas tu kita ada jenis utilities, kita ada software as a service. Maksudnya yang ni, software as a service ni, ini adalah cloud. Kita ada operating system yang tak duduk dekat dalam PC macam biasa, dia duduk dekat cloud. Kita kena kawal cloud lah. Ni lain lah kategori yang level awak tak gunalah benda ni. Dan ada open source ataupun closed source, sumber-sumber yang ni lah. Operating system yang open source, maksudnya kita boleh guna secara percuma, tak perlu belilah. Macam Microsoft ni kita kena belilah dengan Apple, sebab dengan barangan Apple kan kita beli. So itu closed source. Yang open source yang percuma, contoh dia Linux. Linux Ubuntu. Ini awak boleh install dekat awak punya PC ataupun laptop, boleh digunakan percuma je. Tapi bila awak guna ni, dia akan jadi dual boot. Maksudnya bila awak tekan on, dia suruh pilih nak guna Windows ataupun Ubuntu. So awak tekan lah. Kalau guna Ubuntu, dia lebih kurang macam Mac OS jugalah, dia punya interface. Dan dia tak ada banyak nak setting, tak seperti macam Windows. Okay, kita tengok tadi kan, kita ada banyak operating system. Ni untuk desktop. Desktop ni apa kita panggil? Desktop, kalau kat sini, desktop ni adalah komputer lah, PC lah yang kita pakai, PC ataupun laptop. Apa yang ada kat sini? Yang pertama kita ada Windows. Ni semua orang tahu. Ni dia punya features dia lah. Yang kedua kita ada Mac OS, Macintosh Desktop Computer and Laptop. Kita ada Unix, Mouse Computer and Device. Unix ni lama lah sikit dia punya apa ni, version dia. Ni zaman lama lah Unix. Lepas tu anak kepada Unix ni kita panggil dia Linux. Linux ni adalah sekarang banyak yang gunakan Linux, sebab dia open source. Nampak? Dia ada general public license. So dia ada OS yang boleh guna untuk sendirilah. Linux ni itulah salah satu contoh dia. Saya guna Ubuntu. Dan yang kelima kita panggil Chrome OS. Chrome OS ni adalah dia macam laptop, tapi laptop yang kecil lah. Kita panggil dia Chromebook. Chromebook ni
fungsi dia lagi mudah daripada semua ni. Chromebook ni sebenarnya dia based on coding Linux juga. Coding Linux juga ni. Chromebook ni dia macam kita ada Google Chrome dekat dalam satu laptop. Satu laptop ni kita buka, kalau laptop lama-lama kan dah berat sangat, boleh gunakan Chromebook ataupun awak install Chromebook ni dekat dalam laptop tersebut. Dia memang running lebih laju, cuma dia perlu ada internet. Kalau tak ada internet, susahlah nak connect. Memang susah nak buat kerja sebab apa-apa yang kita buat dia akan terus save kepada Google Drive kita. So tak ada pun yang save dekat dalam ni ha. Secara asas dia akan save dekat dalam awak punya folder Google Drive. Aplikasi yang dia running pun macam Google Doc, Google Slide, semua itulah Google punya sebab dia Chromebook kan. Google Chrome. Buka-buka on terus nampak Google Chrome. Tak nampak benda lain lah. Memang terus boleh search. Okay. Tadi tentang desktop. Sekarang kita pergi kepada server. Saya ada cerita sikit tentang server ni. Server ni adalah pelayan. Pelayan, sebenarnya dia pelayan yang berada di dalam komputer yang lebih atas lah. Dia panggil server lah. Server ni dia boleh melayan mengikut kapasiti dia. So kalau dia boleh melayan 1000 user pada satu masa, maksud 1000 user boleh login. Kalau lebih daripada 1000, sistem dia akan halang lah. Ataupun bila berat sangat, dia akan down. Ini dipanggil server lah. Okay, dekat server, sebenarnya server bila awak pergi, ada yang macam almari bentuk dia, ada yang besar satu bilik, tapi semua tu server lah, dia digabungkan. Semua tu dikawal oleh Windows. Dia tengok dia ada beberapa operating system lah. Yang pertama kita panggil Windows Server. Windows Server ni saya pernah guna. Dia macam Windows yang kita guna ni, tapi dia untuk mengawal server lah. Lepas tu kita ada Mac OS Server. Ni OS punya lah. Lepas tu kita ada Unix Server. Ada tiga yang digunakan. Yang ni yang main lah, yang utama. Tiga jenis operating system untuk server. Yang mudah dia awak ingat nama je tiga-tiga ni. Kalau dalam exam dia keluar, namakan server operating system. So tengoklah tiga ni adalah server. Selain daripada ni, bukanlah, bukan server operating system. Okay, next kita ada mobile. Mobile ni apa? Yang kita pakai, macam contohnya smartphone. Kita ada Android, dan kita ada Android dengan apa ni? iOS. iOS. Nampak? Android dan iOS. iOS oleh Apple, Android oleh siapa? Google. So Android ni berasaskan daripada coding Linux juga, macam Chrome, macam yang lain-lain. iOS ada dia punya coding tersendiri. So iOS untuk iPhone, iPad dan iPod. Guna iOS. Android ni pelbagai jenama, pelbagai company ada guna. Okey, kalau macam Huawei, pernah dengar Huawei? Huawei dia gunakan OS apa nama dia? Harmony OS. Nama dia lainlah sikit, apa Harmony kan? Harmony OS. Sebab apa dia gunakan Harmony OS? Sebab dia ada case dengan Android, dengan Google ni. Masa tu Amerika ban Huawei punya jenama. Diban. Apabila diban, dia tak boleh nak gunakan Android. So, dia tak dapat nak guna Google. Jadi dia keluarkan dia punya OS yang tersendiri. Namanya Harmony OS lah. Huawei. Selain daripada tu, yang lain tu samalah. Kalau sebelum ni kita ada Windows Phone. Tapi sekarang tak ramai orang guna kan. Macam kurang famous lah. Okay, Windows dia lebih prefer kepada desktop. Memang ini speciality dia lah. Kalau dekat phone dia kurang menarik. Okay. Kalau dekat desktop, cara mudah kita nak identify, ni cara kita nak tahu. Nanti bila awak buka je PC atau awak buka apa ni, laptop, on, push on, kita kena tahulah benda-benda ni. Okay, yang ni dipanggil button, icon. Icon ni bila kita ada lambang-lambang ni, dipanggil icon lah. Yang ni pula dipanggil tile. Yang petak-petak tu kan, kita boleh tekan, dipanggil tile. Button ni boleh tekan lah. Boleh buka. Okay, kita ada window, ada menu, dialog box, file. File ni macam mana? File tu bentuk yang ada. Contohnya MP3 file. Awak nampak lah bentuk MP3. Kita double click dia lagu. Kalau apa ni, PNG file atau JPEG file, itu file gambar kan? PDF. Tu semuanya file. Tu dia panggil data file lah. File format dia macam tadi lah, MP3, PNG apa semua ikut format dia. Executable file ni adalah file yang kita boleh run, iaitu aplikasi lah.
EXE aplikasi. Ada juga file extension, yang ni setting aplikasi dalam setting dia, dan kita panggil dia folder. Okey, awak tahu folder tu apa? Ada siapa tahu tak folder? Kita ada file, ada folder. Sekejap, saya tunjuk mana. View large icon, extra large. Okey, awak perasan tak? Bila right click macam tadi dekat tempat yang kosong, bila kita tekan view, dia ada extra large, large, medium and small. Semua ni hujung ni dia panggil icon. Icon ni logo lah kan, yang kita nampak ni. Ni dia panggil icon lah. Okey, kalau dekat sini yang macam ni kita panggil dia file lah. Okey, boleh faham eh? File. Yang ni kita panggil dia sebagai folder. Ingat eh? Jangan awak cakap buka file tu. Ha, ni bukan file. Ini nama dia folder. Dalam folder ada folder lagi. Ha, ni folder lah. Kalau buka lagi, yang ni dia panggil file. Ha, okay, clear eh? Clear sir. Okay, bagaimana dia berfungsi pula? Okay, kita tengok how an operating system is work. Okay, macam mana dia berfungsi? Mana kat sini eh? Okay, cara dia nak berfungsi, kalau secara asas dia, bila awak tekan on, on ni dipanggil boot process. Okay, bila awak tekan button, pernah tengok tak button ni macam ni? Ada kan? Ataupun button dia macam ni bentuk dia. Betul tak? Ada dua jenis kan? Kedua-dua ni simbol apa? On off. Betul? Okay. Power off. Power off dan power on. Ni simbol dia lah. Sebab apa dia namakan simbol ni? Sebab ini adalah kita ambil daripada yang kita belajar sebelum ni. Zero and one. Zero tu kosong kan? Kosong charge elektrik. One tu ada elektrik. Kosong dan satu. So dia gabung kan, dia akan jadi bentuk simbol on off lah. Itu maksud dia. Kalau satu ni ada elektrik, ni tak ada elektrik. Okay, kita pergi balik. Apabila kita on sahaja, kita punya hard disk, kita punya ni kan, elektrik masuk dan berjalan. Okay, masa tu dekat processor dia akan running satu, dia namakan apa ni, sistem software. Okay, sistem software yang akan running kita panggil dia boot process lah. Dia akan running kan satu boot process. Okay, boot process tu pula dia akan masuk kepada window. So dia akan tarik lah masa itu, bila masa on je, dia akan cari mana window. Okay, dia akan tarik window, letak. Boot process tu lah kita akan set. Kita boleh set. Kalau window tu rosak kan, ataupun hard disk awak rosak, kadang-kadang dia akan, bila awak buka, dia running, dia tengah cari-cari, tengok tak jumpa operating system sebab hard disk rosak kan. Dia kata no operating system. Apa ni, bila jadi macam tu, itu bermaksud hard disk awak rosak lah. Ataupun satu lagi, kalau dia tak boleh on, dia senyap je, dia gelap je, dia tak boleh on, RAM yang rosak ataupun RAM tu dah berhabuk. Benda tu pula terjadi sebab semasa dia nak menarik. Okay, awak bayangkan yang sebelum ni saya cakap, apa-apa nak masuk, apa-apa saja yang nak masuk dalam processor, nak diproses, kita mesti masuk di dalam RAM, betul tak? Dia ada proses tu kan, input, proses, output. Dekat proses tu kita kena masuk kepada RAM, lepas tu baru masuk kepada processor. Kalau RAM tu rosak kan, atau RAM tu berhabuk, tak boleh nak connect, dia boleh tak masuk dalam processor? Tak boleh kan, tak boleh proses, so tak keluarlah operating system. Tapi kalau berjaya run, dia dapat operating system tadi, operating system akan masuk. Okay, boot lah, kita panggil boot process lah. So software yang memang ada dalam PC ni, apa ni, on off. Okay, kita on off, pergi kepada sistem software, dia akan check dekat mana duduknya OS. Check OS tadi, dia akan pergi OS. Kalau OS ni dia dah jumpa, dia akan masuk ke dalam RAM, pergi kepada RAM, so dia akan pergi kepada processor. Lepas tu processor buat apa? OS dah masuk dalam RAM, processor nak keluarkan sesuatu, dia masukkan dalam RAM balik, betul tak? So dekat RAM pula dia akan keluar ke mana? Keluar ke tempat dua display. Ni satulah display lah, so dia akan pergilah ke display. Apabila dia pergi ke display, barulah terpancar operating system tengah loading. So kalau RAM ni tak fungsi, tak boleh lah. OS ni dia dalam hard disk. Ni hard disk lah. Okay,
The purpose of operating system. Sebab apa ada operating system ni? Nak manage activity. Semua benda dalam komputer ni dikawal oleh operating system. Dia macam-macam benda lah dia kawal. Dia lah antara interact. Macam yang saya cakap tadi kan, OS yang tengah-tengah. Dia boleh macam ni lah. Boleh juga macam ni. Okay, kalau input output kan, dia mesti melalui operating system. Okay, memory. Operating system dia manage memory. Memory ni yang kita belajar, kita ada volatile dengan non-volatile. Ingat eh, volatile ni yang bila ada elektrik dia ingat, tak ada elektrik dia hilang, tak ingat lah. Non-volatile bila tak ada elektrik pun dia masih boleh ingat. Ni contoh macam hard disk lah. Dia boleh ingat. Volatile contoh dia macam RAM. Spesifik dia kita kawal RAM. Ni random access memory. Dia juga kawal apa benda ni, kita panggil dia sebagai apa, cache. Okay, cache. Apa itu cache? Sebelum kita masuk dalam memory, nanti adalah bab berapa. Kadang-kadang benda yang kita letak dalam RAM itu benda paling cepat nak proses. Tengok RAM processor. Okay, paling cepat nak proses. Bawah daripada RAM kita ada hard disk lah kan. Barang yang kita datang dari hard disk yang dalam komputer nak diproses, macam contoh awak nak tengok movie, memang dah save dalam laptop awak. So dari sini akan pergi ke sini. Jadi dia slow sikit lah. Kadang-kadang bila awak buka kan, bila awak buka hard disk atau buka movie, dia ada loading kan, dia ada buffering sikit. Lepas tu baru awak nampak semua file. Betul kan? Sebab dia jauh daripada processor. Ni hard disk lah. Tambah lagi jauh kalau awak ada apa ni, pen drive, apa USB flash drive kan, USB. Awak nak check benda dalam tu, ada movie dalam tu, awak nak play daripada USB, jauh masuk ke dalam RAM, baru masuk dekat dalam processor. So dia lagi slow lah. Benda yang paling cepat nak dia proses adalah RAM. Tapi ada benda sedikit, benda yang lebih cepat daripada RAM, kita panggil cache. Cache ni cache lah. Dia duduk dekat sini. Dia ada duduk kawasan sini. Dia ada beberapa kategori lah. Ada cache yang duduk betul-betul dekat dalam processor, dekat luar. Dekat luar lagi, berdasarkan di mana dekat dan jauh dia, kadang-kadang dia panggil L1, L2 dan L3. Okey, yang mana paling cepat nak diproses oleh processor? Kalau awak tengok sini, L1, betul tak? Betul. So tiga-tiga benda ni panggil cache. Ini dalam bahasa French tak salah saya, cache ni. Bahasa apa ni, English dia cache. Cache ni, kalau awak pergi kedai, awak ada card dengan cash. Cash lagi cepat kan habis. Betul tak? Betul. Pergi kedai-kedai runcit, awak gunakan cash. Sebab lebih mudah. So, itulah istilah nama dia. Dia bagi nama cash. Next, kita ada virtual memory, ROM dan flash memory. Okay. Ketiga-tiga benda ni juga dikawal oleh OS. Senang cerita, semua memory dikawal oleh OS. Okay, ni... ni step boot process tadi yang saya cakap daripada on power tadi. Ni dia on power. Ni nama dia bootstrap program. Ni yang saya cakap sistem software tu. Bootstrap program. Bootstrap program ni akan buat test check. Test check ni apa? Dia akan check ni lah sistem dia. Dia check ni okey. Ada chip mana okey. Semua okey, RAM okey semua. Barulah masuk ke dalam RAM. Baru dia akan ambil OS tadi masuk dalam RAM. Termasuklah kernel ni satu proses dia lah. Ini memang wujud lah benda ni. Benda ni tak boleh ubah. Benda ni dia wujud dekat dalam komputer. Okay. The program load the system configuration information and load startup program. Bila dah masuk semua ni kat dalam RAM, dia jalan masuk dalam processor tu, dia akan load lah. Okay. Input output. Hari tu ada kita belajar kan tentang input output. Okay. Siapa yang kawal dia? OS yang kawal. Dia akan kawal lah input masuk dan keluar. Output keluar. Output is goal of input. Dia ada buffering. Buffering ni ataupun spooling ni, kita ada apa kita panggil, kita ada queue dia. Contoh bila awak print sesuatu, nampak eh, awak print, kalau awak print dia ada queue tak, melepis 1, 2, 3 kan, semua akan ikut urutan. Benda ni dikawal oleh OS lah. Dia nak cakap ini personalized OS to increase productivity. Okey, apa yang kita boleh buat dengan nak tingkatkan productivity. Contohnya kita boleh tekan dekat setting, customize setting. Apa yang ada kat setting ni? Boleh tukar brightness of screen, desktop
theme, screen resolution, sound. Ini semua benda-benda biasa lah yang awak boleh ubah dekat setting Windows. Okay. Yang kedua, awak boleh link your smartphone to computer. Dia ada software namanya Windows Link. Awak boleh install lah dekat awak punya phone. Nanti dia boleh boleh sync dengan komputer. Nak tulis mesej, nak angkat call pun boleh. Tapi tengok bergantung kepada smartphone awak lah. Selain tu boleh uninstall app, boleh tambah account. Selain daripada account awak boleh tambah account lain. Ni samalah yang lain. Kita ada kawal apa? Network, privacy setting, customize desktop, move taskbar, add shortcut. Shortcut ni apa benda? Kalau shortcut, nak tahu dia shortcut ke tak, apabila sesuatu program yang ada arrow, ada arrow kat sini. Mana saya nak cakap arrow tu? Kita keluar kat sini. Dia ada satu arrow lah yang kita tunjuk. Dia akan tunjuk kat sini. Mana ke simbol dia? Macam ni eh. Kita tengok arrow dia. Ni dia. Nampak tak? Ini shortcut lah ni. Okay, shortcut tu. File tu sebenarnya tak ada dekat situ. Tapi kita boleh tekan dekat file yang dekat folder mana-mana. Kita boleh right click. Kita boleh tekan add shortcut. Shortcut tu dia ada arrow kat sini. Dia ada arrow macam ni kan. So ini dia panggil shortcut. Kalau awak nak uninstall aplikasi atau nak delete satu file tu, awak jangan delete shortcut. Sebab dia bukan berada pada tempat dia. Ni shortcut jalan pintas saja. File sebenarnya awak boleh right click, awak boleh tekan open folder dia. Nanti dia akan tunjuklah dekat mana tempat tu. So awak boleh delete dekat file tersebut. Jangan delete dekat sini. Ni lain-lain hardware yang awak boleh, contoh pointing device, keyboard, semua boleh setting lah. Macam saya setting apa ni nama ni? Pen ni. So lebih mudah lah nak conteng-conteng. Okay. Button ada button basic yang kita perlu tahu. Kalau kat sini, maximize, minimize, close, restore, down. Ni kat tepi ni eh. Awak boleh tengok nanti. Nanti awak boleh tengok sendiri. Benda ni lah fungsi dia. Okay. Window. Window adalah benda yang kita cakap ni. Mana tadi? Okay. Window tu adalah satu kotak lah. Kotak yang kita cakap ni. Bila awak dah tekan benda tu je kecil, ada kotak. Lepas tu dia ada pangkah kat tepi kan. Lepas tu awak boleh buat window banyak-banyak kan. Okay. So ini dia panggil window. Kalau window yang aktif, kita panggil active window lah. Yang kita tengah tengok, dia panggil active window. Yang lain tu, background dia. Background window. Ada program, ada folder window. Folder, apabila kita buka lah satu folder. Tu folder window. Program, apabila kita buka, contoh game kan, kita buka satu game, dia ada pangkah, ada minimize dan sebagainya. Okey, itu dipanggil program window. Ni ada tool-tool yang lain, tool administrative. Boleh cari kat sini, tengok. Boleh adjust power setting, ada shutdown, sleep, battery usage. Ada satu lagi kita boleh guna hibernate. Tapi ni awak kena adjust lah dalam setting. Hibernate. Tool-tool yang digunakan kat sini, kita ada disk clean up. Nak cleankan hard disk, benda-benda tak penting dia akan buang. Recycle bin atau trash yang tadi kita cakap. File utility, kita nak search file ataupun nak compress jadi zip file. Ni panggil file utility. Kita ada setting dan control panel. Control panel ni biasa yang paling penting lah untuk cari semua search dan setting-setting yang diperlukan. Ni dia punya ni lah, checkbox, button. Radio button ni dia bulat-bulat eh. Kita boleh pilih satu je checkbox yang letak. Macam attendant awak kan, saya letak checkbox. Kalau list box, dia boleh list kat sini. Kita boleh pilih. Tu beza dia lah. So, setengah operating system boleh dirunning dengan virtual machine. Virtual machine ni satu software lain lah yang kita install dekat dalam desktop ataupun laptop ataupun server kita install. Lepas tu kita boleh letak operating system dalam ni. Dia kononnya simulator kepada komputer. Cuma dia makan banyak RAM lah dengan processor benda ni, virtual machine ni. Okay, account, kita boleh untuk setting, kebanyakan setting. Kalau kita nak running, better right click, kita nak run as administrator. Ni dia, right click, run as administrator. Kadang-kadang kan, software antivirus dan sebagainya, awak boleh gunakan benda ni lah. Sebab untuk fully access. Ni file-file tadi. Okay, file yang kita cakap, kat sini dia tunjuk folder lah. Folder-folder yang dimasukkan dalam ni. Dan kita boleh right click, kita boleh zip. Zip ni fungsi dia untuk compress kita panggil. Kita nak kurangkan sikit dia punya apa, memori. Tapi sikit je lah dia boleh kurang. Dan dia lebih mudah lah kita nak hantar kat orang.
measure in kilobyte, megabyte or gigabyte. Ha, ni hari tu saya dah cerita lah. Bila decompress, dia akan kurang lah kilobyte dia atau megabyte. Ha, dia tak adalah kurang sampai gigabyte. Ha, bergantung kepada jenis compress yang awak pakai. Ada zip, ada 7-zip, kita ada WinRAR dan sebagainya. Ha, itu dikira compress, file compress. Ha, ni save file apabila awak tekan save file atau save as. Ha, save as ni awak boleh ubah dokumen. Selain daripada dokumen ni, awak boleh jadi PDF dan sebagainya. Ha, ni kalau dalam Microsoft Word lah. Nanti saya akan explain, kita akan last class, kita akan explain tentang Word, PowerPoint dan Excel lah. Ha, saya akan buat lah class yang ni. Ni kalau kita tekan properties, kita nak tahu berapa size dan sebagainya, kita boleh tekan properties lah. Okay, namakan file, saya rasa semua awak tahulah. Nama ni clipboard, right click, ni sama.